Alisman. Alisman. Alis dulu. Alis dulu. Kak, sebelum ini. Gatuh juga kak di sini bisi. Kita nak pergi mana nih? Kita nak pergi Ayu ICT Mall. Nak makan Ayu ICT Mall? Ya ke? Nak makan sushi, please. Haa, please. Lainlah lain. Awin pun bukan makan sushi pun. Makan lah. Hari tu Rina kan. Nama kita apa, Yami? Hari tu Rina dengan Yami suka sushi. Rina tak cakap lagi nak makan apa. Tak nak makan apa-apa. Rina nak itu apa cakap tak boleh. Ini dia berkait. Awin nak makan apa, Awin? Aiskrim dah senang. Tak kenyang pun makan aiskrim. Kenyang lah. Makan aiskrim. Hai, adik. Sabar dating. Oh. Ayuh, sabar dating awak dekat sini lah. Ya ke? Alif. Apa? Cuba baca apa tu? Nama dia. Laichi. Ha? Laichi. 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 Apa yang laichi? Ni. T-O laichi. Ikut. Ha, macam mana nak jadi robot? Kepala dia macam tu je. Eh, robot ni ada pedang kan? Ni robot ni eh? Betul dia boleh. Betul sekarang jadi kereta kebal boleh? Power lah. Tengok, tengok abang tu macam lebah hidung tu. Kau tengok mana lebah hidung Awi, sama tak? Ba, tu. Ba, sama? Ba, tu. Ba. Ba. Ba, Awi. Ba, besar. Gila-gila nanti dulu mai abang. Ya harunya sedap banget. Tu. Atuk kami. Tunggu dulu. Jaga. Okey. Cuba dia ayu rasa. Aku bagi tahu abang. Masih doa dulu please. Masih doa dulu semua. Mai mai. Okay. Sudah. Makan dengan nasi, faham?
panas dan nasi. Jangan kasih sedikit dulu. Dia nak makan nasi tak ada. Sedap tak, Yip? Sedap je. Sedap, sedap macam mana? Macam ni ke macam ni? Hai. Okey. Sedap. Kalau yang besar, awak nak buat rumah kat sebelah. Lepas tu hari-hari boleh makan sini. Haa lah. Asyiklah tu, orang biasa. Beyblade. Beyblade yang mana? Beyblade stadium ke Beyblade yang pusing? Pusing. Yang pusing, okey. Alip? Alip rasa apa surprise dia? Kucing. Apa tu? Tu Beyblade dah. Okey, Beyblade satu. Satu lagi apa? Beyblade juga. Dua-dua Beyblade? Biasa. Okey, Ina pula apa? Nak Beyblade dua. Tengok wayang. Frozen atau Rikazun. Atau apa? Rikazun? Rikazun. Kau Ina rasa apa? Apa sebenarnya? Haa, Wim? Tak tahu. Dia tahu sebenarnya Pak Ma. Jawapan dia yang betul surprise-nya. Surprise kita adalah... Frozen. Masalahnya Alip beli apa tu? Beli set. Nak tengok? Yo, nak main macam mana tu? Oh, macam tu. Oh, Alip pandai ke? Pandai. Tapi abang rasa esok baru boleh main kot. Nanti kita balik rumah ni, nanti kita dah penat kan? Esok baru kita main, okay? Besar sama Alip lah tu. Alip, macam mana muka good boy? Hei, jatuh. Dah, okey, sudah, dah. Thank you, Ayip. Thank you, Abang. Tak payah pun. Itu bukan tebal, tak slipper pun ni. Tak ada lah. Please remove your shoes. Kawin. Shoes. Alip. Tak ada.
Ini paling rapat ni. Rina sini. Ada Isman. Awi Isman. Alih dulu, dulu tak siap belum lagi. Duduk. Abang. Okey, boleh kita tengok. Cepat. Ya. Alif. Alif. 1, 2, 3. Ayek menang. Ya. Ale ale ale. Sini. Berapa nombor dia? 1, 2, 3. Ini ni. Sini. Baik, jom bawa dia tu. Ayah rumah bawa. Kata Mama. Ya, Maya bawa dulu pergi lah. Gitu, ke sana tu balik. Sana boleh main lagi tu. Have fun kids. Kenapa Elsa pergi mana? Elsa tak tahu. Betul? Ha, kenapa Elsa tak jadi queen? Queen lah. Dia kata Anna yang jadi queen. Yalah, tak tahu. Nak tengok tak tengok? Oh, power. Ina tak, Ina tahu tak tadi Allah mati. Ha, tu dah. Ebok main slide. Ingatkan dia terpadam je. Ini Allah mati. Apa yang padam? Dia bukan api nak padam. Kenapa dia mati?